Assalamualaikum, selamat sejahtera semua. Jumpa lagi di Masak Apa Kita. Kali ni saya nak masak bihun goreng tauco. Okey, bihun 200 gram. Okey, tauco 150 gram. Tauco buang air dia, takut nanti masin. Okey. Fish ball yang gorengnya 5 biji potong nipis. Fish ball yang putih punya 10 biji potong nipis. Bawang putih 7 ulas, sebiji bawang besar. Udang 200 gram, kopek semua kulit. Okey, lada sulah, lada putih 1 sudu teh, sos tiram 2 sudu besar. Sos ikan 1 sudu besar. Kicap cair, soy sauce 1 sudu besar. Daun bawang 3 pokok. Cili masak 3 biji potong serong. Carrot sebiji potong panjang. Toge segenggam. Okey, jom kita masak. Kita letak udang. Kita angkat udang. Biasa chef lupa. Okey, ni udang kering ya. 2 sudu besar udang kering. Biasalah kan chef ni selalu lupa. Okey, jom kita tumis. Okey, kita letak udang kering. Udang kering halus ya. Udang kering yang halus. Okey, kita letak bawang putih dengan bawang besar. Okey, biarkan dia dia garing dulu bagi air tu keluar, air blender tu. Okey, sekejap lagi kita jumpa balik. Okey, dah naik bau dah, bau udang kering. Kita letak sos ikan. Soya sos, kicap cair. Sos tiram. Sos tiram. Air dalam satu mangkuk ni. Dalam satu cawan setengah. Okey, kita letak fish ball.
Ni biarkan dia mendidih sekejap. Ni dah mendidih, kita letak tauco. Tauco, lada putih. Lada putih. Carrot. Kacang. Okey, nampak. Cuba kita rasa masin dah. Okey, tak masin sebab tadi tauco tu saya cuci dengan air dulu. Okay, biarkan dia mendidih sekejap. Kalau tak cukup garam, anda boleh tambah garam. Tapi kalau dah cukup masin, jangan tambah garam. Okay, kita letak gula satu sudu teh. Okay, kita letak bihun. Okey, kalau anda nak letak telur, boleh letak telur eh. Jom kita zoom. Okey. Kita letak daun bawang. Kita letak cili masak. Kacau lagi. Kenapa masakan saya selalu letak gula? Kerana saya tak pernah pakai Ajinomoto. Okey. Biarkan sekejap. Kita lembutkan bihun ni. Okey, jadi dia jumpa balik. Kita kering. Okey, kita letak toge. Okey, kita letak udang. Okey. Dah siap. Bihun goreng tauco daripada Masak Apa Kita. Okey.
Selamat mencuba ya. Jumpa lagi daripada Masak Apa Kita #mak. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Sebarang komen sila tinggalkan di bawah. Dah, jumpa lagi dengan resipi. Assalamualaikum.